G-R-A-B-E-S, grapes, star food. Cempedak. Cempedak. Nisi, nisi. I, C, E, N, P, E, B, D, A, K. Cempedak. Watermelon. Okay. Where? Watermelon. Ni lah watermelon. Salah ibu. Lagi sekali. This. Pomelo. Pomelo. Ni D-L-A-P. P-O-N-E-L-O. Pomelo. Pomelo. Kiku. Yes. Pomegranate. Pomegranate. Lunchtime. Yes. L-A-N-G-S-A-T. Last set. Durian. D-U-R-I-A-N. Durian. Buah. Durian ni. Durian ni. Warna bakar ni. Apple. Okay. How many kilo apple? Kira-kira. One, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Apple lah, Aisyah kata apple. Kenapa Aisyah kira semua buah? Sembilan, sebelah. Ni apple sajalah. Satu, dua, tiga. A, B, B, L, E, A. Mana pula dah ada A tu? A, apple. Melon plum. N, A, R. N, A. N, A, R. I, A. N, P, L, U. N. Lagi? Watermelon. No lah, rock melon. Rock melon. Rock melon. R-O-C-K-N E-L-O-N. Rock melon. What's apple? R-O-S-E-A-P P-L-E. What's apple? Guava. G-U-A-V. Guava. Coconut. C. C. O. C. O. O. N. U. T. Coconut. Mango. N. A. N. G. O. Mango. Mangosteen. N. A. Ya, betul. N. S, T, nyep. E, E, nyep tu. N, N. N. Mangosteen. This P. P, I, N, E, A, P, P, L, E. Pineapple. Yes. Okay, Syakira pula. 1, 2, 3. Baca. C.
Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Okay, English? Satu. No, English. English, one, two, three. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. One. Okay, 11. 11, 12, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. A, B, C, D, E, F, G, S, I, J, K, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Yay, Alhamdulillah cakap. Watermelon, pineapple, mangosteen, watermelon, apple, wintermelon. Wintermelon, T-shirt, hair, eyes, eyeball, mouth, look, leg, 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 knee, knee, shoulder, shoulder, armpit where? Armpit, chin, chin, hair, shoulder, chin, hair, shoulder, chin, and